I hate you. Saya benci awak. I love you. Saya sayang awak. I'm in love. Saya dilamun cinta. I'm so sorry. Saya minta maaf. I'm yours. Saya milik awak. Thanks again. Terima kasih sekali lagi. How are you? Apa khabar? I am pukul. Saya pukul. Today. Hari ini. Tomorrow. Besok. Yesterday. Kemarin. Now. Sekarang. Later. Nanti. Last night. Tadi malam. Tonight. Malam ini. This week. Minggu ini. Next week. Minggu depan. Just now. Baru saja. Forever. Selamanya. Pukul YouTube channel subscribers Tha the Hong Pia and Ma.